Okay guys, kita tengok satria lagi sebiji ni. Ini adalah satria apa? Satria 1.3 manual tahun 2003. Harga dia RM7,500 sahaja. So, secara kasar, kalau nak cakap harga semualah on the road, kena tambah lebih kurang RM1,500 lah. Lebih kurang RM1,500. So, lebih kurang RM9,000. Kereta ni boleh angkat dan jalan. So, cat dia, boleh nampak kereta ni pernah dicat balik. Dia cat space grey tapi atas ini dah chrome balik, bagus. Kita tengok dia punya rim ori rim ori. Kita tengok belakang. Ini belakang dia. Saya tak boleh sampai sebab becak. Lampu belakang lama lampu belakang lama. So boleh nampak wear and tear dekat belakang. Kita tengok sebelah sana pula. Lampu depan, ini adalah trademark biasa Proton dulu. Masa saya bawa Wira pun macam ni. Hari hujan dia akan masuk air sikit. Tapi itu biasa lah, biasa. Ini adalah lampu kaca tau, kaca. Ini Bosch, nampak Bosch. Sebab tu dia tahan lama. Dari 2003 sampai hari ni, masih bagus lagi. So boleh tukar, yang tu semua boleh tukar. Dia punya grill depan pun boleh tukar. Chrome dia dah faded. Lampu ni pun boleh tukar. Ini adalah cornering lamp dia, boleh tukar juga. Sebelah sini pun okey. Okey, spoiler ori kita boleh lepas. Okey, ini belakang dia. Tengok lampu belakang dari hari pertama tu. Dari 2003. Hampir 20 tahun masih okey lagi. So quality Proton daripada dulu, daripada ori adalah memang bagus. Saya tengok, saya agak nombor plate pun daripada dulu tu. Jangan main-main. Okey, kita tengok dari tepi sini pula. Body panel semua nampak okey saya nampak okey. Dari sini kita boleh tengok. Lama tak jumpa kawan lama ni. Siapa ingat dia? Manual punya apa ni, power window power window pula, manual punya window jangan main-main. Okey, ini dashboard lama. Saya tengok ni, saya ingat saya punya Proton Wira. Masa Proton Wira saya tak ada yang ni. Masa Proton Wira saya dia flat. So ini dah pecah dah pecah. Ini lagi satu nostalgia ni. Nostalgia apa? Siapa tahu, budak yang dilahirkan lepas tahun 2000 tak tahulah apa benda ni. Siapa tahu bagi kat komen. Okey, player Kenwood. Aircon dia macam ni, ini masih ori. Kita tengok sebelah sana pula. Ini manual manual. 5-speed. Okey, seat dia masih ori tau. Seat dia masih ori. Nostalgia boy, saya tengok kereta ni. Saya ingat masa dulu-dulu masa saya ada Proton Wira. Nostalgia. Kenangan lama. So kita tengok sebelah driver pula. Okey, dia cat bahagian luar saja. Bahagian dalam dia tak cat, dia cat bahagian luar saja. Dia nak jimat duit. Okey, siapa tahu apakah benda ni? Bagi tahu kat komen. Okey, ni seat lama seat lama, memang nostalgia saya nampak ni barang-barang ni semua. Saya dulu pernah ada Proton Wira. Okey, ni steering dia dah hancur dah. So kena buat wrapping balik. Tapi tengok barang-barang plastik ni semua okey tau, masih okey lagi. Dah 20 tahun dia punya dashboard. Soft touch lah, jangan main. Memang bagus ni. Okay, si belt dah goyang sikit, boleh tukar lah benda ni, boleh tukar. Okay, so ini sebab meter dia. Ini rupa meter dia. Saya fokus sikit. Nampak tak? Meter dia. Cantik So ini 5-speed manual. Ini tempat seat belakang. Belakang ada speaker sebiji. Lepas tu ini adalah seat dia. Okey, ruang dia tak banyak lah.
Ruang kaki tak besar sangat. Boleh-boleh je. Orang bawah 5 kaki 5 boleh boleh masuklah. So ini kena tukar ni rubber. Ini biasa. Okey. So itu saja untuk Proton Satria 1.3 manual tahun 2003. 9000 boleh angkat jalan lah. Okey guys, kita sambung cerita tadi daripada Satria yang ni. Tadi pergi test drive sekejap dapat peluang eh. So dia kereta apa? Kereta ni apa yang perlu ditukarlah. Okey. Dia punya rim tak payah tukar, dia punya rim kita kena either polish ataupun cat balik saja rim dia. Okey, di belakang ni belakang semua okey kecuali lampu lah. Kalau nak minta tukar, tukar lampu, nak tukar lampu. Signal tepi dah ditukar. And then dia punya cornering lights. Cornering lights kalau nak tukar boleh tukar lah. Dia punya grill. Dia punya grill tak tak mahal lah grill. Okey. Cornering lights. Selain daripada tu ada bahagian yang pecah kat dalam. Bahagian pecah kat dalam. Okey, ini semua okey lagi. Ini bagi polish balik ataupun ambil kalau dia yang ni hard plastik tau. So saya tak tahu sama ada anda ambil api penunggu Bunsen eh. Anda kasi sembur, sembur sini semua. Dia akan balik kilat tak? Boleh cuba lah, boleh cuba. Steering kena wrap balik. Okey, bahagian plastik sana dah pecah. Boleh tukar. And then dia punya seat belt buckle boleh tukar lah. Itu saja. Okey, selain daripada tu dalam ni nampak okey lagi. So tak banyak perlu dibuat untuk kereta ni. Okey, belakang tu minta polish ataupun cubalah, cuba teknik saya eh. Ambil api penunggu Bunsen. Kasih tembak sama ada sebab dia hard plastik kan. Dia hard plastik. So saya pernah nampak dia orang ambil penunggu Bunsen dia tembak dekat kerusi kat stadium yang lama jadi bau oi. Rubber ni eh, getah ni jangan lupa kena tukar. Tak ada masuk air habis, hancur, banjir. Okey, sini semua okey, minta polish baliklah kita cuba. Cuba polish balik ataupun cat balik. Selain daripada tu, kereta ni nampak bagus. Tengok body panel eh, kita check body panel. Okey, masih okey eh. Kita tengok body panel masih okey. Panel tepi semua masih okey. Okey, masa anda beli sila buka engine, check kat dalam skru-skru dia. Seperti mana yang saya ajar dulu, check kereta Myvi. Saya buat demo dah pada Myvi, tengok skru kat dalam, tengok bahagian body panel sama ada cat dia sama atau tidak. Okey, and then tengok tempat welding. Tempat patri eh. Sama ada dia sekata sama macam factory ataupun sudah dibuat balik. Itu je lah. Panel sini pun okey. Okey, so kereta ni okey juga. Kalau RM9,000 ambil, boleh lah, boleh tahan. RM9,000, tak payah pening kepala. Tak payah bayar installment, ansuran, apa-apa. Okey, itu saja guys. Jangan lupa like, share, subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.